Good evening from Miss Hema Kitchen di sini. Hari ini menu Miss nak buat ialah ayam bakar berempah ya. Jom kita lihat bahan-bahan yang Miss sediakan di sini ya. Jom. Di sini Miss sediakan 3 peha ayam ya. Kemudian Miss ada sediakan 1 inci halia dan dikerak begini ya, nipis-nipis. Sekarang proses seterusnya ialah okey, di sini Miss sediakan 1 periuk dan sedikit air ya. Sekarang Miss nak masukkan halia yang Miss keratkan tadi ya. Okey. Sekarang Miss nak masukkan 1 kub pati ayam ya. Nampak kan? 1 kub pati ayam Miss masukkan dalam air panas. Biar kub kita larut dia dalam air. Sekarang Miss nak tutupkan periuk ni ya, bagi halia dengan kub kita mendidih ya. Peha ayam ni kita keratkan dia sedikit ya, belah-belahkan sedikit ya. Begini ya, belahkan sedikit ya. Air yang Miss sediakan dengan halia kub ayam dah mendidih ya. Sekarang Miss nak masukkan peha ayam ke dalam air ni ya. Miss sediakan 3 peha ya. Miss nak aroma halia semua masuk dalam ayam kita ya. Tak perlu masak lebih lama ya, sebab kita nak sekejap sahaja untuk air rebusan halia di masuk ke dalam kita ya. Ayam yang Miss sediakan ni ya, nampak kan? Bila separuh masak macam ni, Miss nak pusingkan ayam ni ya. Semua kita pusing-pusingkan ketiga-tiga ya. Nampak kan? Ketiga-tiga Miss dah pusingkan. Okey, sekarang Miss nak keluarkan ayam ni ya. Satu per satu ya. Keluarkan. Okey, di sini Miss sediakan serbuk garam masala dengan serbuk kari daging. Kemudian Miss nak gunakan serbuk cili. Kemudian Miss nak gunakan yogurt ya, iaitu curd ya. Dan Miss nak gunakan sedikit oregano dan rosemary ya. Okey, sekarang
Miss ambilkan rempah kari ayam ya, kari daging 2 sudu besar. Serbuk cili setengah sudu besar ya, jangan banyak ya. Dan serbuk garam masala, Miss nak masukkan 1 sudu besar ya, garam masala. Kemudian Miss nak gunakan curd ya. Curd iaitu tairu sebanyak 2 spoon ya. Miss nak masukkan 2 sudu ya curd. Kita gaul ya. Rampah ratus yang disediakan ni. Miss nak gaulkan ke semua ya. Sekarang rosemary ni Miss nak ambil sedikit sahaja ya. Sedikit sahaja ya. Kemudian kita just buat dengan tangan kita ya. Masukkan sedikit sahaja ya rosemary. Kemudian oregano. Lebih kurang setengah sudu teh ya. Miss masukkan sedikit-sedikit sahaja ya. Dua-dua. Okey. Kemudian di sini Miss sediakan air rebusan ayam tadi kan. Miss ambil sedikit air itu. Miss nak gunakan di sini. Untuk ayak tepung ni. Maaf. Bukan tepung rempah ni ya. Maaf. Tersilap cakap. Biasakan silap tu biasa. Dalam ni Miss nak masukkan garam secukup rasa ya. Kita nak dapatkan paste ya. Nampak kan paste macam ni. Masukkan sedikit air lagi sebab kita nak perapkan ayam kita selama 2 jam ya dalam rempah ni. Nampak kan paste rempah yang saya sediakan. Macam ni sudah ya. Di sini Miss sediakan 2 biji bawang kecil ya. Miss nak keratkan nipis-nipis ya. Masukkan ke dalam rempah-rempah yang Miss sediakan ya. Sekarang Miss nak masukkan sedikit daun kari ya. Ambil 1 tangkai daun kari pun cukup ya. Miss buat dengan tangan saja ya. Just kita kopek macam ni, sedikit-sedikit hiris dengan tangan macam ni. Kita masukkan je dalam 400 yang disediakan ni.
Okey. Kita nak semua aroma ni masuk dalam ayam ya. Nampak kan? Gaul semua. Ini nak masukkan bawang putih dengan halia ya. Dia blend. Mes masukkan satu sudu besar. Kemudian sini mes sediakan setengah sudu teh ya. Lada hitam. Mes tumbuk. Masukkan je. Nampak ya ayam mes keratkan. Nampak kan? Ayam yang mes keratkan. Sekarang kita masuk dalam rempah yang mes sediakan ya. Kita nak perapkan ayam ni selama 2 jam ya. Dengan masala-masala ni ya. Sapukan ke atas semua ya. Depan, belakang semua kena sapu atas ayam ni. Tiga-tiga ayam ni. Sapukan je paste ni. Biarkan berehat selama 2 jam ya. 2 hours later. Okey, di sini mes sediakan minyak masak ya. Ini ayam yang diperap selama 2 jam ya. Sekarang mes nak tuangkan sedikit minyak ya ke atas tray. Sekarang nak ambil ayam yang diperap selama 2 jam, letakkan dia atas daun pisang ya. Di sini mes sediakan 1/5 perut dia jus. Mes perahkan 1/5 perut. Kemudian 2 limau kasturi ya. Mes ambil perahan limau. Mes nak alaskan di atas ayam yang mes sediakan ni ya. Letakkan sedikit cukup ya. Jus limau ni. Kemudian kita pusingkan ayam kita. Perahkan jus limau. Just sapukan jus limau ni saja ya. Greasekan limau ya. Kedua-dua belah ya. Kan? Sekarang mes pusingkan ayam kembali ya. Sekarang mes nak minyak masak ya. Taburkan sedikit ke atas ayam ni. Minyak masak ni mes ambil satu sudu besar sahaja ya. Mes tak ada bahan benda untuk grease kan. Mes guna sudu ya. Maaf. Guna apa yang ada. Dan di sini mes sediakan 1 cili kering. Mes dry roast. Kemudian mes blender kering ya. Cili flakes ada sedikit ya. Mes nak taburkan sedikit ke atas ayam ya.
Kemudian di sini Mes sediakan satu sudu teh ya Bijan. Mes nak alaskan di atas ayam ya. Okey, di sini Mes sediakan oven ya. Disebabkan PKP, Mes tak boleh keluar beli arang, Mes gunakan oven ya. Sekarang Mes nak masukkan tray ke dalam oven, tutupkan oven. Mes nak letakkan selama 20 minit ya. 90 darjah Celsius dan kemudian letakkan selama 20 minit. Later. Sekarang lepas 20 minit, Mes ambilkan ayam ni, keluarkan dulu. Mes nak terbalikkan ayam ya, pusingkan ya. Sangat panas ya. Mes nak pusingkan ayam. Sebab Mes nak dia masak dua-dua tempat ya. Okey. Nampak kan? So sekarang Mes nak masukkan ke dalam oven dia. Bakar selama 20 minit ya. Ni dia ya, Mes dah keluarkan dari oven. Ayam bakar berempap yang Mes sediakan ya. Bila kita nak pusingkan ayam, tolong keluarkan daun pisang ya. Kita baru pusingkan ayam ya. Ni dia, ayam Mes dah siap bakar. Selamat mencuba di rumah ya. Like, support, subscribe. Share our channel from Miss Hema Kitchen. Bye.